Oke, suasana di homestay. Iya, Anan. Jom. Meh, ya jom. Ke suasana di pagi hari pukul 8 ya waktu sekarang. Keadaan main di tepi pantai, kita cari bento kita yang telah hilang. Jom. Alhamdulillah dapat ketan. Catch and release. Okay. Kalau dah berkubang. Ini jaring. Jaring di Kuala Sungai Baru. Jaring tu tak boleh masuk. Malah hidup lagi. Macam tadi tak sisa. Eh? Dalam kereta ni last. Okay, Nora, terima kasih Nora datang. Ran, terima kasih Kak Wah, jumpa lagi. Kalau umur panjang kita jumpa lagi. Ain, terima kasih. Banyak masak untuk kita orang. Terima kasih Zuhair, banyak bantu, banyak mengamuk. Fidaus, terima kasih Fidaus. Ketam tu cari kau punya. Ha, peha kau tu. Malam ada apa? Ada tali apa pusat perut. Gemuk tempat jaring. Ha, kita kena ingat tu kan sampai mati. Okey. Jumpa lagi. Lepas ni next kita pergi penyabung Mersing insya-Allah. Okey. Jumpa lagi. Bye Ulia. Bye ya. Bye. Ketiting. Ketam dapat 9 ekor. 9 Dah dalam. Pok balik. Hidup-hidup pok balik. Betul. Ketam apa? Ketam minyak apa? Ketam bunga. Okay, ni kita nak balik dah. Okay, cakap. Hai, bye-bye. Bye-bye. Kita coming lagi. Mana? Ada ucapan? Terima kasih, Mak.
belanja. Kita beli beg baru. Festival ni kita takkan lupakan sampai bila-bila. Siapa yang buat Nana tu akan mendapat apa? Balasan di akhirat. Okay, Ain. Terima kasih, Ain. Dia ucapkan. Okay, insyaAllah.